Hey, what's up guys? Disebabkan ramai yang ada kat rumah hari ni, marilah kita buat spaghetti sardin. Jom kita start. Okay, first kita ambil air yang mendidih, masukkan garam sikit dengan spaghetti. Yang ni aku guna angel hair pasta. Okay, bila dah masak, air pasta tu simpan sikit. Lepas tu kita tumis setengah biji bawang Holland, 2 ulas bawang putih. Yang ni aku guna 1 ting kecil sardin. Yang ni aku tak tahulah brand apa ni. Yang ni je ada kat supermarket semalam. Lepas tu aku lupa kita patut tumis 1 sudu chili bowl sebelum tu, tapi tak apa, jauh je sekali. And then masukkan 1 sudu kicap manis dengan cili padi lah. Kalau nampak kering, tuang sikit air pasta tu tadi. Lepas tu baru masukkan kita punya spaghetti. And then gaul. Lepas tu masukkan garam. And dah siap lah, dah boleh makan. Alang-alang duduk kat rumah tu, belajarlah masak. Aku faham barang dapur tak banyak, tapi kita guna je yang mana ada. Akhir sekali, jangan lupa duduk rumah, jangan keluar, jangan gedik, basuh tangan and stay safe.